Bang, kita buka kemah kat sana tak boleh. Ha? Ah, itu gantung pada tok batin. Boleh tu kan. Kalau nak buka kemah kat sana tapi sejuklah. Dia dah tanya pemuda kat sini, dia cakap tanya sekuriti sekolah ataupun tanya apa ini. Tu tok batin kat sini lah. Tapi nak dua gerak ke satu kereta? Satu kereta je. Satu kereta gerak pergi jumpa tok ketua dia bawa ya. Boleh buat kemah, eh? Cantik tu. Wah. Kalau nak buang air pun boleh kat sekolah. Kat sekolah, eh?